Ya celing berkangkar lu ya tepuk langsung. Ya, anu prediksi. Belum belas. Peto. Ya. Kolonal. Bisa anu orang. Ini ala bentang dina. Tahu lo abon so nak mandina. Tuh. Ya. Tahu. Ya lo nak tege. Belum belas pas. Ya. Balawi je. Eh telefon kelak macam lo bisa aja. Si aku. Biasan bodet to. Memang ki pahit telefon nak polpet to, kon sangat dia Pak Rina mun. Pakri. Pakri. Ini tu mang tang pakri. Ini nak kata dia ada. Eh yang ku tang pakri juga ada, tang pakri yang tu. Ini dia tu dia tu. Mungkin dah ni. Kunci so ni ke deh. Bergam. Apa? Nya la usup ya. Usup,
La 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 deng kontra kadang kali itu mulai 15,000 cocoklah kamu ndak sak sarungan. Gua panik banget.